Allah Akbar. Wih. Wih. Bayang seluruh ini. Duduk. Disangkut tali. Mana? Ada dalam kubah. Tak bawa ya. Kita balik. Ini balik ya. Ya. 1, 2, 3. Datuk sana. Dia balak-balak. Cok mana eh? Oh tu. Cok elok tu. Tunduk mami. Dah dak pecah. Apa lu? Bodong duk luar duk belah no. Bodong tak teruk dah. Turut saja. Ih. Turut tu orang tak ada. Oh tu. Butik betul main lambak kat sini tu. Kena sehingga 4 jari syong betul ni no. Duk je lama saja nak masuk umpan nak dekat. Nah. Dia. Habis. Allah habis. Ah tu yang bagi kat cikgu. Saya tu kedah belah ni ah. Belah.
buat tekong. Ya. Salah tu laut. Okey, clear. Ikan tali lapis. Boleh juga kat. Boleh sampai tajam. Baru nak kena. Ada. Cur tepi pelet. Bocok ikan ah. Oi. Yang dulu. Yang dulu. Tahu. Orang kau sekat nyawa ni. Banang. Ngeri. Alhamdulillah. Ih. Salah Dulu. dah. Makan bulu. Lesson pertama makan bulu. Orang order kacang. Allah angkat. Oh, dah saya. Isi pun. Kalah ơi, ngeri. Ini umpan ni. Oh, ha, ha. Oh, nak ambil. Ni orang kena tadi kena 4-5 ekor dah bawah maju tu. Depa kecoh, depa umpan banyak. Kayu banyak. Nah, Mas, kita tolong gaji, kita tolong gaji. Tolong gaji tak padah hari ni. Mantap guys. Oh. Mantap guys, mantap. Welcome to Papua. Andaman, India. Kalau pun nak kena panggil. Ni dah panggil. Alhamdulillah. Mantap guys. Ah, Oh, mantap, mantap. Tu. Dah mantap tu ni. dia say. Ni, cikgu. Ni dapat kata bulu senang rosak ni pakai apa ni. Mana rosak abang ni bang? Bang cikgu tunjuk. Cari pun tak. Kayu duduk dalam. Allah Akbar. Wih. Wih. Oh, betul-betul. Dia ni. Kamu yuk. Hah? Bawah ni tak tutup. Tolak jok mai pun. Ada bokaknya sini. Ada
Dah. Kali ya. Dah lah tu, menek. Aduh. Lenguh. Rasa lekat ke tak boleh ke dia ambil lompat lah. Patah balik mesin tu. Bawah ni tak tutup. Sekali ni. Kok jam tak mau naik tu. Dia jenis Nissan Benek ni. Dia tak ada pohon kering. RPM dia tak ada. Tak tahu lah ni lah. Lampu lah jalan dengan meter minyak ni. Speed tak mahal tau macam ni. Oh mustahil lo. Tu dia asal cikgu. Allah akbar. Allah. Ambil lompat tak? Alhamdulillah ya Allah. Tekong, tunjuk kau ni. Dalam berapa kilo? Tu, tuk tangan. Tu dia. 8 kilo dah 8. Alhamdulillah, clear. Dia tak panjang. Ampun. Dia ambil lompat tau. Kali itu kita turut kali. Allahu akbar putu. Weh. Leader. Sayang lo. Kena buat leader pula. Oh, tu. Ni nak makan saya tadi. Kali tok ada ni. Semesta dia memang lagu tu. Kena balik. Tu dia lah. Mulut tu. Dia masuk dah tu. Kena buat leader pula dah. Tengah-tengah ikan nak makan ni. Nampak dia ambil depan ni ni. Mantap guys. Dah orang nak buat video ni.
Oh, orang duk tengah buat leader. Dia balas ikan tak dah. Ni orang panggil Master Azri. Ambil lambat nak siap leader pun. Ikan duk tengah ramah ni. Buang tilo kita, buang tilo. Yang dia balik lah ni noh. Tengok bila ambil kot tu lah. Hari ni kami 3 orang je hari ni. Tu dia bodong tu. Meriah. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, keluar. Keluar ayo. Betul. Gambar dah. Kau speed you. Tu dia. Ikan boh. Sarjan. Tu apa dah? Weh. Nak ambil tekong pada Oi, main ikat bulu sangat ni. Gegak kan. Oh, coaster duduk ni. Alhamdulillah makan masih. Makan masih pula. Oh, peluh lah. Dia tak betul. Balik lah jenis tak semuk panas habuh lah rumah dalam bilik dia. Oi. Allah. Oh, ada. Ni dia nak tarik. Oi.
Mantap Pak Abu. Alhamdulillah. Hang tengok ikan ni. Ni, Makan bulu. Tempat letak. Allah. Oi, ada sekok ni tak puan? Tak dan. Kadang kalut. Alhamdulillah. Cencaru. Cencaru makan tengah hari. Tak kapal dia nak pergi meriah aja kan. Cikgu. Saya tak masalah cikgu. Tu yang dia tanya. Isyuk no. Saya ada nak beli banyak kali ya benar ni. Ada kedang kita tak rekod tau. Tentang kita kan. Video pendek-pendek jadi tak syok tengok. Panjang sangat dia nak cepat. Dah ni aku nak kau. Oh, baik. Betul Bali. Umpan pun baik-baik. Kau nak syok biar dah kapak tanah tu syok ni tepi. Ayo. Weh, keluar yuk. Weh, keluar yuk. Dah pula. Sarak yuk saya habis. Oh. Ui, tak kat. Ish. Okey, jadi kuning dah. Sayang. Ambil dah. Tu dia. Ada ayo. Tu, gaya. Tu, pokok tenggiri ni. Layar Michelin tang. Oh. jadi. Aduh. Oh, dia penat dah. Aduh. Oh, makan tangan. Sakit pinggang. Oh, lutut. Meriah. Teh darat keluar sala meriah. Tak saya ambil gancu. Belah nak yuk. Cikgu main belah ni. Tu dia nu meriah. Ish. Ready gancu. Siap. Tu dia tu. Ish. Ambil kok ni tu. Okey, naik dah. Mana ada opa. We got tuna. Saya elok. Come on baby. Tu.
Tu dah jam tu. Okey, sudah nampak. Oh, boleh kuat lagi. Allah tak dekat. Aduh weh. Ni aku kara dah nak takut ni. Baik-baik kau. Alhamdulillah. Say. Ha, alah. Tekan. Ketua balai. Kita ambil ketua balai yang ni. Sarjan. Oh, dah saya. Isi pun. Terbaik. Oh, video pula. Dia mula mau makan lah. Tengok on video tak mau makan. Tutup video dia ambil. Thank you. Wah, terlepas tu. Biar orang usia pernah tepi lain. Tengok pakai masih. Ada pakai ni ya. Sakan gua ni pun. Balas tak monti-monti. Apa dia? Mantap guys. Sarjan. Okey, ambil ni pula. Hilang dulu. Selah dah bulu. Lalu tu. Dia tak marah mu. Oh, tu. Tadi dia duduk belah ni noh. Dia ikut ni noh. Ikut ayam. Duduk atas ayam lah. Bulu ni tak ada syok ni. Sakit. Allahu Akbar. Alu. Ish. Orang buat tu. Kesian kat umpan tu. Tinggal sekerat. Ih, kenak lah. Kanan dia agak kena.
sampai dalam kolam, bola lah. Ni pakai ni kot. Okey, tu dia street hari ni. Salah cikgu. Tunjuk lu lemak ikan. Tak tangan lagi eh. Tu dia ah. Ni tekong Puluh kilo ada. Buka mulut kulit petir 1.5 tu gembat ke mulut. 3 orang hari ni, 3 orang saja. Okey. Dut, gaji hari ni seorang Balik tu. seorang 608 ringgit. Allahu Akbar. Abuan. Terima kasih banyak cikgu. Terima kasih Cik Bi. Baik, tambah. Alhamdulillah. Baik.